Sebelum korang nak beli motor, korang kena tengok video ni. Hari ni, I nak cakap pasal the pros and cons of owning a motorcycle. Starting with pros. Nombor satu, motosikal lagi jimat minyak. Kenapa I cakap macam tu? Sebab motor ni guna lesser fuel berbanding kereta. If you isi minyak sama amount dengan kereta, motor lagi lambat habis minyak. Nombor dua, motosikal lagi senang parking. Sebab saiz dia yang kecil, motor ni senang nak selit kat mana-mana. Especially kita yang duduk in big city, chances for you nak stress cari parking is zero to none kalau you bawa motor. Plus, most streets ada tempat parking motor. Nombor tiga, avoid traffic jam. Ni, I rasa I tak perlu cakap banyak. Memang mana-mana tempat pun, every single day now kena hadap jam. So, bila bawa motor tu, kira senang lah sebab you akan sampai to your destination lagi cepat. For cons pula, nombor satu, cuaca. Walaupun ada raincoat and all of that, sometimes because of the weather, banyak benda akan tergendala. Contoh like abang and kakak yang bawa grab food, food panda, dorang pun hujan-hujan pun, still kena redah. Masih deliver food. Nombor dua, riding can be risky. Bawa motor ni memang risky sikit berbanding bawa kereta. But if you pakai safety gears properly, like helmet semua tu and bawa secara berhemah, then kuranglah risky tu. Nombor tiga, senang kena curi. Motor lagi senang kena curi sebenarnya daripada kereta sebab motor ni senang nak access dengan cepat. So, less time and effort to steal a motorcycle. So, besties, korang rasa motor ni banyak pros ke cons?